Assalamualaikum. Selamat pagi sahabat-sahabat semua. Semoga anda semua sihat sejahtera. Okey. Hari ni macam biasa aku mancing lagi, mancing tengah teknik bottom. Ah, member aku dah kena strike. Oh, belum apa-apa lagi dia dah strike. Okey. Aduh. Lucut. Aduh. Belum apa-apa lagi dia dah lucut dah. Aku baru nak set up pancing lah. Baru nak set up nak ikat-ikat leader. Aduh. Okey. Jom. Tengok macam mana. Lancar. Makan-makan-makan. Makan dulu. Lapar-lapar. Thank you.
Member strike lagi sekor. Alhamdulillah. Padu, padu, padu. Main sungai macam ni. Sungai batu ni lah. Dia duduk kat batu-batu ni. Let's keep go. Oh, angkat sikit man, Beko. Hei, dua ekor. Alhamdulillah. Padu. Hai, bila lah rezeki aku nak dapat. Hai. Okeylah, okeylah.